Ada yang pecah, Mak. Ada yang pecah. Tidak pecah. Besar lagi. Okey. Cawan je. Cawan sebenarnya 5 tahun lebih. Sedap. Badam badam. Badam. Tepung satu cawan. Tepung gandum. Gula. Tiga suku. Okey, gula. Okey, gula. Cornflakes yang tak kisau. Gula. Cair oleh kerana cair kita tahu tepung lagi. Tak cair tambah macam lembik-lembik kan. Tambah sikit lagi.
Enggak. Dia tak nak yang keras-keras. Jadi dia Macam ni lah. Wipe it down, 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 wipe.